Hai, Assalamualaikum. Bertemu lagi kita di channel dari Dapur Cik Fidah. Okey, untuk menu hari ni Cik Fidah nak masak sambal tempoyak petai ikan bilis. Resepi sambal tempoyak petai ikan bilis ni mula-mula sekali Cik Fidah tengok suami Cik Fidah yang makan. Masa tu kita orang duduk dekat Keramat. Lepas tu Cik Fidah saja tengok suami Cik Fidah macam suka, jadi Cik Fidah try lah Google tengok cara buat. Tapi resepi ni Cik Fidah olah balik. Olah sikit-sikit tempoyak dia apa semua Cik Fidah. Alhamdulillah suami Cik Fidah memang suka. Jom kita nak tengok apa bahan-bahan dia. Okey, jom kita nak tengok bahan-bahan untuk resepi sambal tempoyak petai ikan bilis. Okey, mula-mula sekali kita kena ada ikan bilis lah. Ikan bilis ni anggaran dia dalam 200 gram. Kalau hampa tak tahu, hampa pergi kedai tu, hampa minta lah dekat dia dalam RM5, lebih kurang macam tu, RM5 ke RM6 lah. Lepas tu kita ada petai pun dalam anggaran 200 gram juga. Cik Fidah beli yang dia dah kupas kulit macam ni. Dekat Pasar Raya ada. Kalau hampa nak beli papan, hampa agak-agak lah. Lepas tu Cik Fidah ada tempoyak. Tempoyak ni dalam 6 ke 7 sudu makan lah. Sudu besar makan tu. Lepas tu Cik Fidah ada anggaran dalam 7 ke 8 biji bawang putih, 20 biji cabai Melaka ataupun cabai kecil. Dalam sikit je suku lebih kurang macam tu halia. Kita ada kunyit, 2 biji bawang besar. Kita ada minyak, garam, gula dan serbuk perisa. Okey, jom kita mula masak. Okey, jom kita nak mula masak sambal tempoyak petai ikan bilis. Okey, mula-mula sekali kita buka api. Ni Cik Fidah dah buka api dah tau. Okey, kita masukkan minyak lah sebab kita nak goreng ikan bilis. Minyak ni memang banyak lah sebab kita nak gorengkan minyak ikan bilis. Okey, hampa agak-agak lah nah Cik Fidah kebul banyak ni. Okey, minyak tu. Lepas tu kita biar minyak panas baru saat kita lepas ikan bilis. Okey, minyak kita pun dah panas ni. Cik Fidah dah test satu. Okey, jom kita masukkan semualah ikan bilis tadi. Masukkan semua sekali. Okey, kita biar sampai dia agak-agak separuh garing. Okey nah. Dia separuh ni maksud dia bukan nak garing tak garing, dia memang takkan garing. Sebab masak ni dia memang ikan bilis tak garing nah. Masak sekejap je. Okey, kita agak-agak je. Kacau sikit lagi. Okey, betul. Sambil-sambil tu kita tengoklah dia. Hak ni sebab kita tak boleh lama. Sekejap je. Okey, untuk ikan bilis ni, Cik Fidah nak bagi tahu, Cik Fidah buat beli ikan bilis yang kopek kulit. Sebab apa? Sebab bila kita buat masak ni, dia lebih sesuai kopek kulit daripada tak kopek kulit. Sebab bila tak kopek kulit, bila kita makan dia akan jadi rasa macam keras sikit. Bila kita kopek kulit tu dia sedap sikit lah, dia elok lah. Maksud dia ikan bilis elok lah. Okey. Tapi terpulang kat hampa lah, kalau hampa nak beli yang hampa malas nak beli yang ni, hampa boleh je beli yang tak kopek kulit. Hampa kena kopek lah dia. Okey, ni kita kacau lagi sikit. Ni hampa Cik Fidah punya bahasa hampa jangan silap faham pula. Kopek kulit tu maksud dia belah lah ikan bilis yang dah belah macam ni dengan yang sekok-sekok tu. Tu bahasa Cik Fidah. Takut hampa tak faham pula sekejap lagi hampa silap faham. Maksud kopek kulit tu maksud dia ni lah. Macam ni. Ni kopek kulit lah ni. Okey, sekejap lagi silap faham pula. Okey, ikan bilis kita pun dah nampak macam ni dah sikit-sikit. Okey, sikit lagi. Lepas tu kita nak angkat lah. Okey, sikit lagi lah. Okey, ni dia nampak macangan dah tangga ni. Okey, dia tangga-tangga ni je. Okey, jom kita nak angkat dia lah. Okey. Dia tak, sebab dia memang tak masak sangat. Sebab tadi kita nak masak dengan kita punya sambal dia pula. Okey, kita dah boleh tutup api. Jom kita nak angkat dia. Okey, dia bentuk dia lebih kurang macam ni je. Apa tengok ni. Ni dia bentuk dia macam ni. Cik Fidah angkat lah nak. Okey, ni minyak yang kita dah goreng tadi nah. Cik Fidah dah buang sikit daripada minyak tadi, lebih kurang setengah lah macam tu Cik Fidah buang. Okey, tinggal balance, tinggal banyak ni sebab kita pakai minyak tu balik untuk kita nak tomeh yang kita blender tadi. Okey, ni yang Cik Fidah dah blender. Okey, hampa tengok ni dia macam ni. Cik Fidah tak blender bagi dia
halus sangat. Dia kasar sikit, dia macam ni. Ni dalam ni ada bahan-bahan dia tadilah, bawang merah, bawang besar, bawang putih, halia sikit, cabai Melaka dengan kunyit. Nah, Cik Bedah blender dia jadi bentuk dia macam ni. Okey. Jom, minyak pun dah panas, kita nak masukkan dia. Okey, yang satu lagi, masa hampa blender dia, minyak dia, ayak dia jangan banyak lah. Masa blender hampa buah ayak sikit je. Tak mau bagi ayak dia banyak. Satgi dia tak jadi nampak tak cantik, lepas tu tak sedap. Bila ayak terlampau banyak, dia lambat kering. Okey. Lepas tu kita biarlah sampai dia ni masak sikit. Okey, nampak tak ni? Kita punya sambal ni dia macam nak naik-naik minyak, lepas tu dia macam dah nak menggeledak macam ni kan. Bentuk dia lebih kurang macam ni nampak tu. Tapi dia masih ada ayak lagi. Okey. Jom kita nak masuk ikan bilis yang kita goreng separa tadi ni. Kita masuk dia semua. Kacau. Okey. Lepas tu kita masuk kita punya tempoyak. Tempoyak ni dalam 6 ke 7 sudu teh ni lah. Cik Bedah kira buat ambil tadi. Okey nah. Buh semua. Sebab dia kena masam-masam tu baru sedap sikit. Tapi kalau hampa macam tak berapa suka, hampa tak payah buh banyak. Hampa kurang lah. Ikut rasa hampa lah. Tapi yang macam ni sebab dia kuantiti dia banyak, jadi Cik Bedah buh banyak lah. Okey. Lepas tu kita kacau lah dia. Okey, kita kacau dia sampai dia okey, ni kita biar dia sampai dia macam ayak-ayak yang nampak ni. Dia macam kering sikit. Lepas dia kering tu sekali baru kita boleh masukkan petai dengan garam gula lah. Okey. Kacau bagi kena semua. Ni dia memang bau tempoyak betul ni. Okey, kita biar sampai dia kering. Okey. Okey, ni kita punya sambal tadi dah kering dah sikit. Dia dah kering dah ni kan. Okey, bila dia kering je macam ni, kita kacau-kacau dia sikit. Kita nak masuk petai. Okey, jom kita nak masuk petai. Okey, kita masukkan semua petai tadi. Okay, itu kita bagi dia kena semua. Kacau-kacau dia bagi dia kena semua. Okey, lepas dah kita masuk dah petai semua ni, kita nak masukkan garam, gula dengan perisa lah. Okey, kita masukkan 1 sudu setengah garam. Okey. Kita masukkan 2 sudu setengah gula. Lepas tu setengah sikit je aji ni. Perisa lah. Okey, lepas tu kita kacau dia balik. Okey, untuk kita punya petai, Cik Bedah tak mau dia layu. Tak sedap. Dia kena, bila kita makan tu dia rasa rapuh, perak begitu. Sedap lah. Jadi kita kacau dia. Sat je, kita biar dia ada api tu, bagi kita punya yang garam gula tadi larut tu. Lepas tu sudah dah masak. Okey. Ni kita kacau dia sikit je. Nak bagi dia kena petai tu, bagi dia ni. Tapi kalau hampa macam tak mau bagi petai tu rasa rapuh, hampa nak bagi dia masak lagi, boleh je hampa teruskanlah dalam 5 minit macam tu ke. Hampa tengok dia macam lembut sikit tu, hampa tutup api. Tapi bagi Cik Bedah lagi sedap menu dia macam ni, petai rapuh. Bila hampa makan nasi panas-panas tu, dengan petai rapuh dengan pedas masam manis ni, memang sedap, memang kenalah nah. Okey, ni dah masak. Okey, dah, jom kita tutup api. Dah siap. Okey, inilah hasil masakan Cik Bedah tadi. Cik Bedah akan muat naik video baru setiap Selasa dan Jumaat, insya-Allah. Kalau hampa suka video kami ni, jangan lupa nak like, komen, subscribe. Tekan ikon loceng untuk menerima notification dari YouTube untuk video baru Cik Bedah tau. Kalau hampa nak Cik Bedah masak menu masakan tertentu, hampa jangan lupa tulis dekat bahagian komen, okey? Bye. Assalamualaikum.